Tapi lu tuh. Sumicchāchāra vīramani sikkhāpadaṁ samādhiyāmi Musāvādā vīramani sikkhāpadaṁ Abhi vātāvā Ini namanya apit kata kian. Janata apa pete tu kutuma? Oh, muat. Apa tu malah media tu na? Dah itu apa janata? Kutuma pahlawan kerana kali, kerana mana unat boleh janata apa tu meteran amor wa kunne. Ikan. Kalau kian orang ikan hari itu mahal. So, itu korang mega dapat ikan ini sah dengan dengan waktu mana janata itu mana kutuma ada. Kutuma mega. Pada dia ni apa yang upades katut indo tapi dia ni pulang paling itu nebaya ni. Kepada he itu sah dengan mega. Juli bilik beri kiri manisa. Ikan yang api, yang api sakat cakar gini ano, siul menteri uru api kandar. Dah iye iye, bantulah macam tu, dia no meka, dia kerana nevada tadi kerana situ no dia lah. Meka hari apa rada mukul, boh dah ruang ke Paul lola, bidulia kapal lah. Jadi apa tu, mangkita no, macam mana kalau meka situ ni? Irmai ini tapi pilihan tu sakat cakar gini balap.
මාන සහනේ කොහොමද සර් මේ දැන් පාලන බලය ඔබතුමාගේ පැත්තට ගන්න බලාපොරොත්තුවක් නැද්ද මම පාලනය කරා ඇති මම නායකත්වයක් තියලා ඉන්නේ දැන් හරිද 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 හරිද